Sekarang kita akan lihat pendekatan dan kaedah contemporary iaitu yang sedang digunakan oleh pengkaji-pengkaji pada masa ini ataupun pada ketika ini. Nyata sekali pendekatan-pendekatan tradisional, pendekatan-pendekatan modern jenis lama itu memang mempengaruhi pendekatan-pendekatan masa kini. Kita masih mengkaji struktur dan fungsi politik. Kita mengkaji institusi politik, pemerintahan, kabinet, dana menteri, dewan perundangan, barang kehakiman, parti politik dan sebagainya dan kita juga lihat dia punya fungsi dan peranan. Jadi kalau kita lihat fungsinya 1 2 3 4 berlaku di Amerika Syarikat dan kalau kita kaji Negeri Filipina misalnya 1 2 3 4 ada atau tidak? Kalau ada ada. Kalau tiada kenapa tak ada? Kalau ada pun corak dia berbeza atau tidak? Kalau corak itu berbeza kenapa dia berbeza? Ini cuba diterangkan ya. Jadi kita bukan saja kaji institusi politik, kita tinjau dia punya fungsi, peranan dan kita juga buat perbandingan. Pendekatan struktur fungsi juga melihat proses politik serta struktur politik sebagai mempunyai beberapa fungsi yang tertentu ya misalnya kita ambil corak pemerintahan yang liberal demokrasi seperti di Amerika Syarikat seperti di Britain dan juga boleh dikatakan seperti yang diamalkan di India di tiga negara yang saya bagi tadi rakyat bebas mempertanggungjawabkan pemerintah mereka boleh ambil tindakan mahkamah Dan kata Pemerintah telah menyeleweng Dari segi mengamalkan Satu-satu dasar Telah terlibat dalam rasuah Dan barang kehakiman Barang yang berkecuali Mesti ambil tindakan yang sewajar Dia akan lihat Sama ada itu benar atau tidak Dan kalau benar Dia akan minta Supaya satu jawatan kuasa khas Ditubuhkan untuk siasat Uh, penyelewengan yang berlaku dan suruhan jaya ini akan memberi beberapa syur dan hakim akan menjatuhkan hukuman terhadap presiden berdasarkan atau kepada Perdana Menteri berdasarkan keputusan yang dikemukakan oleh badan kehakiman. Jadi memang corak pemerintahan macam ini mempengaruhi tingkah laku rakyat. Mereka lebih yakin untuk mempertanggungjawabkan banding dengan mana-mana negara yang lain di mana pemerintah itu berkuasa mutlak seperti negeri China baru-baru ini. Isteri seorang pemimpin telah membunuh rakyat asing, ya, seorang rakyat asing. Dan hanya apabila pegawai polis yang terlibat laporkan bahawa ini telah berlaku baru diambil tindakan, dijatuhkan hukuman kepada pegawai polis yang melaporkan jadi hukuman kepada Isteri pemimpin yang tinggi itu, ya, dia ketua satu daerah, Chungking, ya dan pemimpin itu sendiri, pemimpin berkenaan yang diura-urakan sebagai bakal perdana menteri atau presiden atau kabinet, ahli kabinet disingkirkan daripada parti. Ini jarang-jarang berlaku di negara yang bercorak totaliter atau authoritarian seperti negeri China misalnya. Contoh yang saya bagi itu negeri China, ya. Tapi di banyak negara-negara liberal demokrasi sebab struktur dan fungsi badan-badan uh, pemerintahan itu begitu membenarkan uh, pemerintah dipertanggungjawabkan jadi pendekatan ini mudah digunakan ya jadi pelbagai struktur dia ada pelbagai fungsi dia ada kan dan struktur dan fungsi ini mencorakkan macam mana rakyat sesuatu negara itu uh, harus ataupun boleh uh, bertindak atau suara dia punya kepentingan. Pendekatan behavioral ataupun pendekatan tingkah laku telah dimajukan dalam tahun uh, 60-an dan kajian ini macam saya kata tadi dia bukan satu kajian yang baru malah ada tokoh-tokoh yang telah mulakan tinjauan tentang tingkah laku dalam tahun 30-an tapi ia berterusan lebih matang dalam tahun 60-an dia mengkaji tingkah laku manusia terutamanya dalam kegiatan politik dan dia lihat dia mengkaji bagaimana uh, manusia berpolitik ataupun berurusan uh, politik bagaimana dia mencapai kehendak dia macam mana dia dapat apa yang dia hendak bagaimana dia dapat sesuatu bila dia dapat itu dan bagaimana dia mencapai dia punya keinginan ya kehendak tuntutan dan sebagainya cara pendekatan behavioral diuruskan adalah dengan pengkaji membuat perhatian sama ada masa pilihan raya sama ada dengan buat soal selidik kebanyakannya dengan membuat perhatian dan mereka juga memajukan teori-teori yang cuba memberi sebab sesuatu itu berlaku ya dan berdasarkan apa yang mereka kemukakan berdasarkan tingkah laku yang saya maksudkan tadi mereka juga membina teori-teori di mana mereka cuba menjawab Kenapa sesuatu itu berlaku Dan sebab itu Apa sebab Satu-satu itu berlaku Dapat diukur dan dapat Membantu pembinaan teori Macam saya kata Lebih awal, teori itu Menolong, membantu kita Untuk membuat ramalan kepada Peristiwa-peristiwa yang akan datang Teori behavioral atau teori tinggal laku juga dianggap sebagai teori yang saintifik dan empirical kerana dia berdasarkan perhatian kepada apa yang sebenarnya berlaku. Pengkaji-pengkaji biasanya menggunakan hipotesis ataupun andaian dan berdasarkan andaian ini mereka mengumpul maklumat untuk membuktikan andaian itu benar, tidak benar atau separuh benar apabila mereka membuat analisis. Dan analisis yang mereka buat menghasilkan teori dan teori yang mereka hasilkan ini dapat digunakan untuk membuat ramalan atau untuk berbuat perbandingan dengan keadaan yang lain atau di negara yang lain, di tempat yang lain, pada masa yang lain dan sebagainya. Pendekatan tingkah laku juga melihat isu apakah perkara yang memotivasikan manusia membuat sesuatu sama ada tunjuk perasaan atau ambil tindakan mahkamah atau memprotes ataupun mogok ataupun terlibat dalam uh, kegiatan yang tak dibenarkan oleh undang-undang ya uh, seperti rusuhan dan sebagainya dia juga cuba menerangkan bagaimana individu orang perseorangan ataupun ahli-ahli politik mendapat kuasa ya kita tahu di Malaysia banyak pemimpin-pemimpin dari pelbagai kerjaya. Misalnya mereka peguam. Perdana Menteri pertama, Tuanku Rahman seorang peguam. Tun Razak seorang peguam. Tun Hussein seorang peguam. Ya. Selepas mereka seorang doktor menjadi a uh, uh, ahli politik ya dan kemudian menjadi perdana menteri. Selepas dia Tun Abdullah ya, Tun Abdullah seorang civil servant, pegawai uh, kerajaan, pegawai pentadbir ya. Dan selepasnya adalah a uh, Muhammad Najib ya, Perdana Menteri sekarang. Uh, beliau boleh dikatakan seorang pemimpin yang full time ya, penuh masa ahli politik ya, kalau tak salah saya masih ingat bila dia jadi menteri besar 24 tahun saja dia ya. Uh, dia jadi ahli parlimen pertama ya um uh, masa dia 20 tahun ya jadi dari dia 20 tahun sampai sekarang lebih kurang 30 40 tahun ya 30 tahun lah lebih kurang ya uh, dia uh, full time politician ahli politik sepenuh masa jadi kita boleh lihat uh, ada ada kala pula pengaruh keluarga yang memainkan peranan ya uh, misalnya uh, uh, perdana menteri kita uh, Datuk Muhammad Najib ini uh, dia dari keluarga bapa dia bekas perdana menteri kan dan kita lihat beberapa ahli kabinet juga aa, berasal dari keluarga yang Giat dalam politik dan sebagainya ini bukan saja berlaku di negara Malaysia di India kita lihat aa, keluarga aa, Nehru ya aa, Nehru bapa Nehru Motilal aa, berjuang perjuangan kemerdekaan selepas itu Nehru menjadi perdana menteri pertama selepas Nehru anak perempuan dia Indira Gandhi juga menjadi perdana menteri selepas dia anak a uh, Indira Gandhi telah menjadi perdana menteri Rajiv Gandhi uh, sekarang walaupun isteri dia uh, seorang uh, uh, is balu ya balu kepada Rajiv Gandhi uh, ketua parti pemerintah ya iaitu Indian National Congress begitu kuat dia punya pengaruh walaupun dia tidak jadi perdana menteri tapi dia segala dasar yang dibuat oleh Perdana menteri Manmohan Singh terpaksa rujuk dan terpaksa mendapat kelulusan daripada keluarga daripada balu Rajiv Gandhi ya dan sekarang anak Rajiv Gandhi Rahul Gandhi sedang di dilatih disiapkan untuk menjadi bakal perdana menteri ini bukan saja berlaku di India juga di Amerika Syarikat kita telah lihat George Bush anak dia George Bush yang kedua telah jadi presiden di Korea, salah satu calon yang menyerlah dalam kempen pilihan raya sekarang seorang wanita adalah bekas bapa dia adalah bekas presiden di negeri Jepun beberapa ahli parlimen adalah bapa mereka adalah ahli parlimen juga dan sebagainya. Ini berlaku di beratus tempat di dunia dan memang kita boleh lihat tingkah laku sebagai satu unsur yang mencorakkan proses politik bagaimana individu mendapat kuasa ini satu contoh saya bagi ya ini boleh kita lihat dengan menggunakan pendekatan tingkah laku seterusnya pendekatan sistem politik seperti yang telah kita saksikan dalam kuliah yang lebih awal sistem model ini telah diperkenalkan oleh David Easton dan dia merupakan satu model ya satu model uh, menganalisis Kajian uh, menganalisis, menganalisis proses politik. Uh, model ini dianggap sebagai saintifik kerana dia mengemukakan hujah-hujah yang berdasarkan kepada apa yang berlaku sebenarnya, ya. Dan dengan itu dia menerangkan proses politik dan fungsi yang dimainkan oleh aktor-aktor politik, ya. Macam saya kata, contoh aktor-aktor adalah parti politik lah, pemimpin parti politik, kumpulan pendesa, perdana menteri, ahli kabinet, badan kehakiman, hakim-hakim tertentu dan sebagainya. Semua ini dicorakkan di menjadi kajian di bawah sistem politik. Ini gambar model sistem politik seperti yang dimajukan oleh David Easton. Ya, kita lihat. Aspek-aspek tiap-tiap aspek boleh dikaji, misalnya dari sudut input, apakah tuntutan yang dikemukakan, adakah tuntutan-tuntutan itu uh, diterima atau tidak diterima, apakah permintaan misalnya, apakah desakan corak desakan yang dimajukan, apakah idea-idea yang dimajukan oleh orang perseorangan orang-orang tertentu misalnya, apakah sumber-sumber uh, kuasa yang dipegang? Misalnya baru-baru ini bajet uh, Malaysia telah dibentangkan di dalam parlimen Tapi sebelum bajet dirangka uh, Kerajaan, pemerintah uh, telah minta pihak-pihak terlibat Seperti pihak bisnes, pihak pembangkan, pihak yang majukan rumah dan sebagainya Memberi pendapat mereka uh, Pihak pekerja dan sebagainya memberi pendapat mereka Apa pendapat mereka tentang Dasar-dasar yang ingin dimajukan. Jadi semua input ini disalurkan kepada sistem politik biasanya oleh parti politik dan parti politik yang merentah yang memerintah juga akan adakan dia punya perjumpaan tahunan, ya dan mesti ada kumpulan-kumpulan tertentu yang bincang tentang apakah dasar-dasar yang penting dan kemudian ini dimajukan kepada sistem politik sistem politik macam satu kilang ya memproses tuntutan-tuntutan ini mesti ada beratus-ratus permintaan jadi permintaan permintaan yang pelbagai permintaan ini mesti dielokkan mesti disesuaikan supaya dapat diamalkan dan selepas diamalkan dia akan dikeluarkan sebagai output hasilnya biasanya dasar awam undang-undang keputusan dan kadang-kadang kerajaan pemerintah mesti perlukan, diperlukan mewujudkan institusi-institusi baru suruhan jaya jawatan baru dan sebagainya dan institusi-institusi yang baru diwujudkan semuanya hasil daripada yang dibuat yang tuntutan yang dibuat dari oleh rakyat lebih awal ya dan bukan semua dasar semua output diterima macam saya kata tadi di India contohnya di Amerika Syarikat contohnya kalau mereka tak puas hati dengan satu-satu amalan dasar mereka kerap kali mencari uh, proses memberitahu isu mereka rasa tidak puas hati mereka kepada wakil rakyat kalau wakil rakyat nampaknya tak boleh selesaikan itu mereka akan ambil tindakan uh, mahkamah dan dengan itu meminta mahkamah supaya memberi arahan uh, misalnya uh, uh, katakan satu logi Uh, logi nuklear, uh, logi elektrik nuklear di dan kata orang-orang yang tinggal di sana, di kawasan itu tak puas hati, rasa itu akan menjejas kesihatan mereka, mereka akan ambil tindakan mahkamah, minta mahkamah supaya berhentikan uh, supaya arah arah uh, supaya uh, pembinaan itu di, diberhentikan ini pernah berlaku di Malaysia ya? Uh, macam syarikat Rare Earth di Pahang, ya? saya kira uh, dia telah Rakyat telah protes Dan uh, kilang itu telah diarahkan Supaya jangan operasi lagi ya? uh, Mungkin suatu masa nanti akan dioperasilah ya? Tapi di India pula Logi nuklear dibina dan rakyat telah protes Mereka telah ambil tindakan mahkamah Tapi mahkamah kali ini telah menyebelahi pihak uh, kerajaan uh, Bukan mereka telah mengatakan Logi uh, elektrik nuklear ini penting uh, Perlu diteruskan dan dia ti tiada bahaya kepada uh, penduduk seperti yang didakwa itu dan mereka telah arahkan supaya lagi banyak penyelidikan dan lagi banyak langkah-langkah keselamatan dimasukkan, diperkenalkan dalam uh, mempertahankan uh, logi nuklear ini supaya tidak mencemarkan kadarnya dan semua maklum balas pendapat awam keputusan mahkamah juga akan mendapat, memaksa pemerintah ya, menjadi input baru dan in, pemerintah juga akan terpaksa uh, membuat penyesuaian kepada dasar-dasar ya. ini model sistem politik yang dimajukan oleh David Easton tapi memang model ini uh, banyak digunakan dalam pengkajian uh, dalam pendekatan dan serta pengkajian uh, sains politik sistem ataupun pendekatan sistem dia membantu Membuat perbandingan tentang sistem politik yang berbeza, misalnya kalau kita lihat uh, tindakan mahkamah sebagai penghalang kepada pemerintah, uh, kita lihat keadaan di India macam mana, keadaan di Amerika Syarikat macam mana, keadaan di Malaysia macam mana. Memang di India barang kehakiman lebih lebih aktif, ya, berbanding dengan barang mahkamah di Malaysia. Dan kita juga telah, kita juga pendekatan ini juga cuba memberi alasan, memberi keterangan kenapa ini berlaku. Dia boleh digunakan bagi negara yang maju dan negara yang sedang maju. Memang negara barat lebih banyak pengalaman dalam uruskan corak pemerintahan liberal demokrasi berbanding dengan negara yang sedang membangun. Jadi apa pengalaman mereka boleh digunakan, boleh digunakan sebagai cara untuk membaik untuk baik tambah ya mutu perimatan yang dijalankan oleh uh, negara uh, yang dijalankan di negara-negara sedang membangun itu pendekatan sistem politik juga mengkaji proses politik sebagai satu kegiatan yang melibatkan interaksi semua struktur sosial dan politik kita telah lihat tadi bila ada input bukan input itu dimasukkan secara asingan dia melibatkan pelbagai pihak output juga kerap kali mempengaruhi uh, mendesak memaksa orang yang tak terlibat dalam pembuatan dasar dan uh, orang yang menjadi sasaran dasar itu meriaksi ya mungkin dia tak suka mungkin dia rasa itu terlalu membebankan mereka jadi mereka uh, akan bertindak kerana dasar-dasar yang dibuat itu. Jadi memang sistem politik, pendekatan sistem politik ini dia mengkaji proses politik sebagai satu kegiatan yang melibatkan interaksi di antara komponen-komponen dan juga antara uh, pihak yang membuat tuntutan dan pihak yang menjadi sasaran kepada dasar itu. Satu lagi pendekatan yang sering digunakan oleh pengkaji politik adalah pendekatan perubahan politik ia juga dikenali sebagai dia ia juga dikenali sebagai pendekatan proses modern ya pemodernan political modernization dan dia mengkaji perubahan yang berlaku di sebuah negara atau masyarakat dan dia cuba membandingkan apa yang berlaku di negara misalnya Malaysia yang amalkan sistem raja berperlembagaan dengan negara Britain yang juga raja berperlembagaan ya dan ini sebagai contoh saja dan kita lihat dia mengkaji perubahan ya dari satu masa ke masa yang lain masa yang lain ya. dan kita juga lihat apa kesan proses pemodenan adakah proses pemodenan ini datang kematangan dari segi menjana dari segi menjana dasar awam yang lebih tumpu kepada Uh, yang mempunyai unsur-unsur perhatian kepada golongan yang uh, memerlukan kebajikan dan sebagainya. Jadi proses perubahan ini bukan saja uh, pendekatan perubahan politik ini juga di samping melihat perubahan dia juga melihat kematangan atau permodernan proses permodernan. Ya, pendekatan perubahan politik juga melihat peristiwa-peristiwa yang penting dan bagaimana dia menjadi batu loncatan kepada perubahan seterusnya di dalam masyarakat dia juga lihat macam mana perubahan politik mencorakkan tingkah laku jelas sekali generasi pengundi sekarang berbeza dengan generasi pengundi lama dulu mereka misalnya dulu mereka lebih memilih siapa yang menjadi tokoh tapi sekarang Pengundi lebih memilih isu yang dibentangkan, isu yang diutarakan oleh parti-parti ataupun individu-individu itu diambil kira sebagai isu yang penting. Jadi, nyata sekali ada perubahan dari generasi ke generasi dan juga dari zaman dulu dengan zaman sekarang. Seterusnya, pendekatan yang agak baru sedikit, pendekatan pembentukan keputusan. Ini di ini dimajukan dalam penghujung tahun 70-an ya. seorang tokoh nama dia Thomas Dye ya, Thomas Dye dan ada beberapa tokoh yang lain tapi Thomas Dye yang terkenal eh, sekali, Charles Lindblom lagi satu orang. Dua dua tiga orang ini uh, mereka telah beri tumpuan kepada proses pembentukan dasar awam. Uh, mereka mengkaji bagaimana keputusan awam ataupun dasar awam dibentuk dan mereka menggunakan pendekatan interdisciplinary. Bererti dia tengok macam mana sosiologi, ekonomi dan sebagainya membuat penyelidikan, dia ambil cara yang dibuat oleh bidang-bidang ini dan mereka guna pakai cara penyelidikan ini dalam bidang sains politik. Tumpuan mereka di sini adalah bagaimana satu dasar awam dibuat Biasanya satu-satu dasar awam yang dibuat Dia dianggap sebagai pemilihan yang rasional Banyak permintaan Tapi dasar awam dia khusus Jadi bila dia khusus itu Mesti khusus sebab satu-satu sebab rasional kan? Jadi itu yang diperhatikan dalam pendekatan pembentukan keputusan Pada masa ini Pendekatan yang lebih diguna pakai adalah pendekatan interdisciplinary atau melintas bidang. Ya, dia banyak menggunakan kaedah empirical, kaedah scientific. Dia ambil uh, pelbagai bidang: sosiologi, ekonomi, psikologi, uh, sejarah, ya, yeah, uh, geografi. Malah ada khusus nama dia pun political geography, ya. Yeah. Uh, dan semua ini digabungkan ataupun pilihan-pilihan dari pelbagai bidang pendekatan dari pelbagai bidang ini digunakan dan ini semua digabungkan untuk menjadikan satu bidang interdisciplinary. Malah hari ini kita lihat di Malaysia sendiri dan juga di universiti kita sendiri bila kita nak buat penyelidikan dia minta kita bergabung dengan orang lain supaya penyelidikan itu merupakan penyelidikan yang boleh dikatakan melibatkan pelbagai bidang dia bukan kalau misalnya dia dia nak buat tentang pencemaran bukan hanya sekadar pencemaran saja dasar dilihat apakah faktor-faktor al faktor-faktor uh, geografi yang mempengaruhi uh, pencemaran apakah uh, kesan pencemaran dan sebagainya jadi pelbagai bidang uh, campur tangan dalam penyelidikan ha, ini memang digalakkan di merata tempat di dunia juga digalakkan di Malaysia dan juga khususnya di USM satu lagi pendekatan yang juga agak popular pada masa ini adalah apa yang dianggap sebagai pendekatan ekonomi politik ataupun pemilihan rasional. Macam saya telah terangkan tadi, dia menggunakan kaedah deduktif iaitu andaian bahawa individu mesti bertindak secara rasional untuk memajukan tuntutan dia serta mencapai apa yang dia hendak. Dan Memang dalam kajian ini kepentingan individu di beri perhatian seperti tindakan melobi, tindakan mendesak, tindakan sikap ahli terhadap satu-satu isu politik. Bagaimana pengundi dipengaruhi dan sebagainya. Akhir sekali kita lihat bidang-bidang utama sains politik. Tak kira anda pergi mana-mana pun, mana-mana universiti pun, kalau dia menawarkan kursus sains politik mesti ada empat bidang ini falsafah politik atau pemikiran politik politik perbandingan hubungan antarabangsa dan pentadbiran awam ini adalah empat bidang asas yang mesti ada di mana-mana universiti yang tawarkan kursus sains politik misalnya di pusat pengajian pendidikan jarak jauh USM ada kursus falsafah politik atau pemikiran politik. Kursus JKP 213 adalah kursus pengenalan falsafah politik dan kursus JKP 317 ideologi dunia 3 dia adalah uh, kursus lanjutan kepada falsafah politik. Bagi sub bidang ataupun bagi bidang hubungan antarabangsa, kursus pengenalan adalah JKP 212 hubungan antarabangsa dan kursus lanjutan adalah JKP 415 organisasi antarabangsa bagi politik perbandingan yang menggabungkan teori dan pendekatan perbandingan itu ada empat kursus ditawarkan dalam pusat pendidikan pengajian jarak jauh JKP 214 iaitu politik perbandingan dia diperkenalkan pada tahun 2 pada tahun 3 JKP 313 institusi politik ia menggunakan pendekatan institusi JKP 315 Politik masyarakat majmuk Dia melihat tingkah laku politik Proses politik Behavior Tingkah laku politik Di masyarakat majmuk Apakah pengaruh-pengaruh yang, ber, yang mencorakkan Tingkah laku politik di masyarakat majmuk Dan JKP 417 Itu adalah kursus perbandingan Ya, beberapa negara Asia Tenggara diperbandingkan bidang pentadbiran awam pula sebagai khusus pengenalan atau pentadbiran awam khusus JKP 314 yang diperkenalkan pada tahun 3 dia uh, mendalami ataupun lebih khusus dia pingat tumpuan dari segi dia memberi perhatian kepada isu-isu uh, dan khusus ini pun nama isu-isu terpilih pentadbiran awam ya isu-isu utama yang uh, yang menjadi isu dalam pentadbiran awam diberi perhatian dan JKP 417 dasar awam macam saya kata tadi dia menggunakan pendekatan uh, dasar awam dan merupakan satu bidang yang boleh dianggap sebagai lanjutan kepada uh, ataupun lebih detail dari segi uh, melihat macam mana dasar dibuat dan diamalkan. Kursus kajian kes tadi kita telah lihat Asia Tenggara, politik Asia Tenggara sebagai satu kursus kajian kes. Uh, selain daripada kursus itu, kita juga ada uh, dua kursus JKP 316 pembangunan politik Malaysia. Dia tinjau peristiwa-peristiwa uh, uh, politik, dokumen dan sebagainya yang telah saya terangkan lebih awal itu sebagai satu isu, uh, sebagai satu pendekatan serta kita lihat keadaan di Malaysia, isu-isu utama, isu-isu utama di politik Malaysia dan JKP 418, dia merupakan kursus yang melihat uh, proses politik Malaysia dari sudut uh, ekonomi Uh, politik ya. Dan akhir sekali kita ada kursus JKP 412 yang merupakan kursus yang bercorak analisis. Uh, dalam kursus ini pelajar-pelajar perlu menyelidik isu-isu semasa di Malaysia pun boleh, di negara-negara lain pun boleh asalkan mereka menggunakan pendekatan-pendekatan uh, idea-idea uh, fahaman-fahaman yang mereka telah belajar dalam kursus uh, sains politik saya harap kuliah yang saya sampaikan berfaedah kepada anda semua untuk memahami pendekatan serta bidang sains politik sekian terima kasih